Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana hab lana minas salihin ya Allah. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wallahul musta'an wallahul musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, ya Tuhan kami, letakkan kerendahan, keikhlasan dalam hati dan jiwa kami ya Allah. Buang daripada hati-hati kami rasa sombong, riak, takabur dan sebagainya ya Allah. Daripada bersarang dalam hati dan jiwa kami ya Allah. Jadikan kami benar-benar hamba-hamba-Mu yang soleh dan salihah ya Allah. Jadikan kami benar-benar umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih pada Ustaz Lutfi, yang dikasih juga Ustaz Syed Amir yang mengkumandangkan zikir munajat dan lafaz doa munajat khusus untuk musibah yang sedang melanda kita dan seluruh yang menyaksikan bicara kita pada malam ini, yang berada, tetamu yang berada di Palma Hotel Shah Alam dan seluruh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya, dengan inayah kudrah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah atur kita dengan kehidupan, masih lagi kita berada atas ruang muka buminya. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, kesempatan-kesempatan yang kita rasai ini kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Jadikan kehidupan yang Allah beri kita makin dekat, bukan kehidupan yang Allah beri kita makin jauh-jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Walau dalam keadaan kita sedang diuji, ujian yang sangat besar, yang subhanallah, yang Allah hantar di sebalik wabak virus, tenteranya yang sangat halus, yang sangat kecil, kadang mata zahir tidak nampak, kena pakai alat untuk nampak virus tu, tapi subhanallah, itulah yang mengejutkan kita, itulah yang mengerikan sebenarnya. Subhanallah. Apapun seluruh yang dirahmati Allah, bicara pada malam ni insya-Allah tausiah berkenaan dengan cinta Rasul. Subhanallah, seluruh yang dirahmati Allah, bila sebut Maulid Rasul, hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita berada pada hari ini dalam nafas Islam, dalam nikmat Islam, akidah yang subhanallah, mudah-mudahan bawa kepada Allah Subhanahu wa taala dan benar-benar kita ikut sandaran berdasarkan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang saya nak sebut dalam mukadimah ini, seluruh yang dirahmati Allah yang menyaksikan bicara pada malam ni boleh share. Canggih hari ini, kita hanya duduk buka online. Kalau sebelum ni subhanallah kita boleh berhimpun dengan Maulid Rasul, kita boleh berarak, kita berselawat keliling kampung, keliling bandar dan sebagainya. Tapi bila diuji dengan gambaran ni subhanallah, bukan menjadi penghalang untuk kita gambarkan kecintaan kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya Maulid Rasul baru kita nak ingat Nabi, tapi di sebalik gambaran selama mana kita hidup, kita bawa bayangan-bayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dalam kehidupan kita. Bayangan Rasulullah sebagai seorang hamba yang soleh, bayangan Rasulullah sebagai seorang pemimpin yang hebat, bayangan Rasulullah seorang suami yang soleh, seorang suami yang hebat, dan bayangan Rasulullah sebagai seorang teman, bayangan Rasulullah sebagai seorang panglima perang dan sebagainya. Di sebalik gambaran ini, seluruh yang dirahmati Allah, saya nak sebut dalam mukadimah ini, kita meraihkan hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak sama, yang spesialnya tak sama macam orang-orang yang kita raih sempena hari lahirnya, sempena hari ulang tahunnya. Kita sambut dengan kek, kita sambut dengan pulut kuning contohnya, dengan doa dan sebagainya. Tapi di sebalik hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bawa bagaimana nilai
diri kita atas dunia yang bawa nilai itu sehingga berada di akhirat. Allahu Akbar. Tuan-tuan, teman-teman seluruh yang melihat gambaran ini, Abu Jahal, Abu Lahab meraihkan kelahiran Nabi, anak saudaranya, seronok sangat. Seronok dengan kelahiran Nabi, dimerdekakan, merdekakan sekalian hamba yang ada, dikorbankan unta-unta, binatang, ternakan, subhanallah, buat kenduri, tanda syukur, tanda seronok atas kelahiran anak buahnya. Tapi bila diangkat menjadi Rasul, apa yang berlaku? Abu Jahal dan Abu Lahab ini menjadi penentang yang sangat hebat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, kita berada di dunia yang berada di penghujungnya. Sedar tak sedar, subhanallah, masa berlalu begitu pantas. Kita dalam keadaan diuji wabak penyakit ini. Orang bertanya, Ustaz, adakah coronavirus ni ada kaitan dengan dunia nak kiamat? Bila sebut tuan-tuan, walau tidak disebut jelas tanda-tanda dunia nak kiamat, ada senarai coronavirus lah, tapi di sebalik gambaran tu kita kena ambil peringatan, akan datang satu penyakit, akan datang satu balak musibah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang penyakit itu lebih dahsyat daripada penyakit umat terdahulu. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai kita punya ikutan, Nabi tinggalkan warisan dia. Nabi tinggalkan Al-Quran. Taraktu fikum amraini ma in tamasaktum bihima kitaballah wa sunnat rasulih. Aku tinggalkan dua perkara ni, dua benda ni. Selagi mana kita berpegang, bukan kita pegang sentuh, selagi mana kita jadikan panduan, pedoman, kita amalkan, lan tadillu, jaminan Nabi SAW, kita tidak akan sesat. Apa dia? Dengan Al-Quran. Kiamat belum berlaku, Al-Quran cerita tentang kiamat. Dan sandaran daripada Nabi SAW, sunnah hadis Nabi SAW, Nabi cerita akan berlaku, subhanallah, datang satu gambaran, tanda-tanda dunia akan hancur. Allahu Akbar. Teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, saya nak mengajak kita fikir benar-benar bagaimana sebelum ini kita letak di minda kita akan berlaku kecanggihan dunia 2020, wawasan 2020. Waktu kita kecil-kecil sampai dah 2020 dengan canggihnya kehebatan teknologi, tapi Allah nak kita subhanallah sedar canggih, lebih canggih lagi teknologi daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak kita perbetulkan pemikiran kita, perbetulkan target hidup kita, bukan dunia tapi subhanallah akhirat. Itulah yang dibawa oleh Nabi SAW yang kita nak cerita dalam bicara pada malam ini. Subhanallah teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, apa saya nak sebut balik, taraktu fikum amraini lan tadillu ma in tamasaktum bihima kitaballah wa sunnat rasulih. Aku tinggalkan dua benda ni, kata Nabi. Al-Quran. Teman-teman, berapa banyak Al-Quran dalam sehari masa yang kita luangkan, berapa ayat, berapa baris, berapa patah kalimah yang kita baca daripada Al-Quran. Subhanallah. Yang kedua, ingatan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan berlaku kiamat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mana tiga perkara yang utama ni berlaku. Yang pertama apa dia? La yabqa minal Islam illa ismuh. Tak ada yang tinggal nanti Islam, hanya nama, tapi cara hidup jauh daripada Islam. Hari ini jadi pelbagai isu, pelbagai yang berlaku hari ini. Bila sebut wabak penyakit tadi, bila kita nak kaitkan dengan tanda dunia nak kiamat, corona ni ada tak kaitan dengan tanda dunia nak kiamat? Apa yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila berlaku penzinaan, bila berlaku maksiat secara berleluasa, akan datang satu penyakit yang disebut dalam hadis penyakit ta'un yang akan merebak. Dan umpamanya tuan-tuan, kaitan sebelum ni dengan HIV, tak ada rawatan sehingga sekarang. Begitu juga corona yang hari ini subhanallah bermula daripada satu daerah di China, subhanallah, Wuhan, tapi digambarkan sehingga hari ini melarat. Allahu Akbar. Segala-galanya terhenti. Teman-teman, saya nak bawa kita fikir bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia gambarkan kepada umatnya, ada Al-Quran, ada hadis sebagai kita punya pertimbangan.
sebagai kita punya pedoman. Di saat kita penuh dengan tekanan, di saat kita penuh dengan ujian dan cabaran, kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Ustaz Syed Amir tadi, alunkan zikir munajat, alunkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita dengan kerendahan, kita tak ada daya, kita tak ada upaya, kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ubat segala penyakit sebenarnya bila mana kita merujuk kembali kepada Allah. Dengan zikir hati kita tenang. Bagaimana rawatan demi rawatan di sebalik gambaran itu. Cantiknya Allah gambarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin. Diutuskan kamu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Diutuskan kamu wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat sekalian alam. Allahu akbar. Teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, sama-sama kita renung, sama-sama kita muhasabah atas diri kita. Apa yang saya nak sebut dalam tempoh masa yang ada, yang menyaksikan boleh share, mudah-mudahan viral, mudah-mudahan akan jadi sesuatu manfaat untuk kita bersama. Nabi SAW ajar, bila datang satu-satu musibah, Nabi orang yang besar ujiannya, Nabi orang yang besar kesabaran dan ketabahannya. Nabi lahir ke dunia dalam keadaan tak ada ayah. Ayah meninggal sewaktu di dalam kandungan ibunya Siti Aminah. Waktu berumur 6 tahun, dalam sirah menggambarkan 6 tahun, ketika umur 6 tahun ibunya sakit dan membawa kepada kematian. Allahu akbar. Ujian yang penuh dengan subhanallah, yang penuh dengan dugaan. Ujian atas ujian, maksudnya sangat besarlah. Allah zalimi Nabi? La. Tapi Allah nak angkat darjat Nabi lebih tinggi, lebih mulia. Diuji dengan tantangan yang hebat, diuji dengan pelbagai fitnah, diuji dengan tomahan. Sewaktu nak ke Taif disambut dengan lontaran ketulan-ketulan batu berdarah. Nabi penuh dengan luka-luka. Tertanggal beberapa batang giginya, subhanallah. Di sebalik gambaran tu teman-teman, saya nak kaitkan dengan gambaran hari ini, bagaimana kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita imbau kembali bagaimana kecintaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Bagaimana risau kepada umatnya saat Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat berkaitan tentang kiamat. Surah Al-Waqi'ah antaranya dalam Quran tentang kiamat. Nabi akan gemetar, Nabi akan menggigil dan mengalirkan air mata. Nabi subhanallah menjelaskan, aku risau akan umatku. Tanda-tanda dunia nak kiamat akan ada tanda kecil dan tanda besar. Allah sebut dalam Al-Quran, dan Nabi bawa gambaran ini untuk kita lebih berhati-hati. Teman-teman, kalau kita buka dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, bagaimana watak Nabi, bagaimana bentuk tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi di rambutnya hanya beberapa helai uban. Uban di kepala Nabi sebab memikirkan umatnya. Baca ayat tentang kiamat, itulah yang akan menyebabkan Nabi memikirkan aina ummati, bagaimana kaifa, bagaimana ummati, umatku nanti. Dan ketika Nabi di akhirat yang mula-mula bangkit di akhirat, di mahsyar, di padang mahsyar adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Toleh kiri kanan, toleh kiri kanan. Waktu tu diperhati oleh Jibril alaihi salam, tanya pada Jibril, Jibril tanya, apa yang kau cari wahai Muhammad? Aku cari di mana umatku. Nabi berjalan pelan-pelan. Nabi jumpa nabi-nabi terdahulu, di mana umatku? Umatmu di belakang, berjalan lambat. Allahu akbar. Di sebalik gambaran ini, bagaimana Nabi menggambarkan cintanya kepada umat, dan bagaimana kita membalas cinta Nabi kepada kita. Bagaimana kita menzahirkan cinta benar-benar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seluruh yang dirahmati Allah, di sebalik gambaran tadi, apa yang saya nak ajak kita renung, kita cek balik diri kita, apa yang menunjukkan, apa yang membuktikan kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pepatah Arab sebut, man ahabba syai'an kararan zikruhu. Man ahabba syai'an kararan zikruhu. Barang siapa yang cinta, yang suka akan sesuatu, dia akan sebut berulang-ulang. Kita nak zahirkan kecintaan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita berulang-ulang
lafazkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Ustaz Syed Amir mukadimah awal tadi mengajak kita berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk teman-teman, ni Khamis malam Jumaat. Esok hari Jumaat Sayyidul Ayyam. Jangan tinggal, saya mudahkan dalam bicara, jangan tinggal hari Jumaat ni 3S. Apa dia 3S? S banyakkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang berselawat sekali padaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, seolah-olahnya Allah dan para malaikat berselawatnya kembali kepadanya 10 kali. Allahu Akbar. Umpamanya kebaikan yang kita buat, manja abil hasanati falahu asyru amsalihah. Barang siapa yang buat satu kebaikan, Allah balas dengan 10 kebaikan. Umpamanya kita berjalan 1 langkah, 10 langkah kebaikan Allah balas. Kita berinfak 10 sen lah, berapa kali ganda, ni kali dengan 10 umpamanya. Allahu Akbar. Teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, kita fikirkan bersama, kita renung bersama dalam diri kita. Masuk waktu, nak stop dulu ke nak terus jalan? Baik teman-teman, kita dengar alunan azan, seronok azan. Kita jawab insya-Allah, banyakkan doa.
seluruh yang dirahmati Allah yang masih lagi melihat bicara kita pada malam ini, mudah-mudahan dalam rahmat dan keberkatan Allah Subhanahu wa taala. Teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, kita muhasabah sama-sama hari ini bagaimana kita zahirkan kecintaan kita pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa benda yang kita usahakan untuk dapat redha Allah, untuk dapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya sambung balik apa yang saya sebut sebelum berhenti azan tadi. Dan sebelum tu saya nak bawa teman-teman, hari ini kita masih kedengaran suara azan. Bila sebut suara azan masih lagi berkumandang. Satu masa suara azan makin tak kedengaran. Saat itu dunia menuju kepada kehancuran. Bila adanya azan ini, suara hidayah yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Teman-teman seluruh yang dirahmati Allah, walau kita tak boleh pergi ke rumah Allah, tapi bagaimana kita wujudkan hidayah Allah, rahmat Allah itu dalam rumah tangga kita, di mana pun kita berada. Bukan bermakna rumah Allah ditutup, kita jadi jauh daripada Allah. Ujian ini dua benda je, dua keadaan. Sama ada kita makin dekat dengan Allah atau kita makin jauh daripada Allah. Yang berada di Kuala Lumpur, yang berada di Selangor, yang berada di Putrajaya, bagaimana berhadapan dengan PKPB, macam-macam keadaan, tekanan, penuh dengan tekanan. Tapi di sebalik itu, bila kita serah pada Allah, kita sangka baik dengan Allah, kita akan anggap ujian itu adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dua doa Nabi bagi tahu tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala ketika azan berkumandang, dan yang kedua ketika hujan turun dengan lebat. Allah turunkan hujan, ada rahmatnya. Di sebalik itu ada mustajab doa-doa pada hamba-Nya yang meminta. Allahu akbar. 3S yang saya sebut tadi, bila kita masuk, subhanallah, hari Jumaat, hari yang barakah. Bila sebut hari yang barakah, lebih baik daripada dua hari raya, hari raya Aidilfitri dan hari raya Aidil Adha. Keutamaan yang sangat besar. Itu sebab kalau kita muhasabah sama-sama, hari Jumaat Nabi Adam diciptakan, hari Jumaat Nabi Adam diturunkan ke dunia, hari Jumaat taubat Nabi Adam didengar oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling kita kena tahu, hari Jumaat dunia ni akan hancur kiamat, tapi tak tahu Jumaat yang mana satu. Apapun seluruh yang dirahmati Allah, bila sebut gambaran ini, beruntungnya kita berada sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut umat Nabi, kita beza dengan umat-umat Nabi yang terdahulu. Sampaikan Nabi-Nabi terdahulu pun nak menumpang syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh yang dirahmati Allah, saya nak sebut dulu dalam masa yang ada lebih kurang setengah jam bicara kita. Ke berapa lama lagi? Setengah jam lagi? Boleh? 15 minit lagi? Baik, 15 minit. Seluruh yang dirahmati Allah, saya sempat tulis poin-poin panjang ni. Apa yang saya nak sebut 3S, kita banyakkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baca surah Al-Kahfi. Bila sebut surah Kahfi, banyak baca Quran, sekurang-kurangnya hari Jumaat surah Kahfi. Dalam surah Kahfi ini, barang siapa yang baca, Allah hindarkan daripada fitnah Dajjal. Bila sebut musibah yang berpanjangan, musibah yang pelbagai, kita nak selamat adalah kembali kepada Allah. Dan yang ketiga, kita perbanyakkan sedekah. Ini daripada ingatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman, Allah bagi ingat, kul in kuntum tuhibbunallah, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Bila kita kata kita cinta Allah, Nabi sebut berdasarkan ayat ni, fattabi'uni, ikut aku. Hari ini kita sebut kita cinta Allah, tapi kita tak ikut apa yang Nabi ajarkan. Kita sebut kita cinta Allah, tapi kita tak buat apa yang Nabi tunjuk. Subhanallah. Saya sebut di awal tadi, bagaimana bila kita zahirkan kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam hidup kita, kita bawa bayangan Nabi. Bayangan Nabi sebagai hamba Allah yang soleh. Bagaimana dia memikirkan akhirat berbanding terlalu memikirkan dunia. Nabi tak tamakkan dunia. Andai Nabi tamak dunia, umatnya juga akan terikut tamakkan dengan dunia. Bagaimana Nabi pernah sebut gambaran akhir zaman, umatku dihinggapi penyakit hati, al-wahan. Tadi kita sebut daripada negara Cina, Wuhan kan, penyakit corona tadi, al-wahnu. Al-wahan kata Nabi. Wa mal wahnu ya Rasulullah. Sahabat bertanya, wahan tu apa dia?
Apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Terlalu cintakan dunia dan takutkan kepada kematian. Teman-teman, bila datang peringatan daripada Allah kerana wabak ini sebagai peringatan daripada Allah untuk kita perbetulkan, bukan terlalu cintakan dunia, bukan takutkan kepada kematian, tapi bersiap sedia untuk menghadapi mati. Allahu Akbar. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Baik, seluruh yang dirahmati Allah, lebih kurang beberapa minit saya nak sebut sepintas lalu. Tuan-tuan ambil poin sebaik-baiknya. Nabi tunjuk tata cara hidup yang terbaik. Nabi tunjuk cara hidup yang terbaik. Kita nak sampai kecintaan kepada Allah, Nabi kata ikut dia. Bahasa mudah teman-teman, dalam harian kita 7 amalan sunnah yang Nabi minta kita buat. Daripada 7 ini yang akan membawa kepada amalan sunnah yang besar-besar. Banyak sebenarnya. Bagaimana Nabi dia berhadapan dengan orang yang hina dia, Nabi balas dengan kebaikan. Nabi berhadapan dengan orang yang tidak beriman pada Allah, bagaimana orang Yahudi boleh kencing dalam masjid, sahabat-sahabat marah tapi Nabi tenang. Sebab apa? Dalam keadaan itu dia tidak tahu. Macam bagaimana didikan Nabi pada anak-anak kecil, didikan Nabi pada keluarganya. Nabi orang yang sangat sibuk, tapi bagaimana Nabi layan dengan penuh kebaikan isteri-isterinya, begitu juga keluarganya. Teman-teman, saya nak sebut sepintas lalu 7 gambaran ini. Bagaimana kita nak zahirkan kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya sebut di awal tadi, man ahabba syai'an kararan zikruhu. Istilah pepatah Arab sebut ni, bila kita cinta akan sesuatu, kita akan sebut berulang-ulang. Banyakkan kita berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan berulang-ulang apa yang Nabi buat kita cuba ikut buat, dan berulang-ulang apa yang Nabi tinggalkan sebagai pedoman kita baca, iaitu Al-Quran berulang-ulang. Saya sebut di awal tadi, tidak akan berlaku kiamat. 3 gambaran utama ni. Islam hanya pada nama, la yabqa minal Quran illa rasmuh. Tak ada yang tinggal daripada Quran, hanya tulisan. Hari ini kita kembali kepada Quran. Pelbagai cerita, pelbagai fenomena yang dah berlaku, yang akan berlaku, yang belum berlaku, Allah dah cerita untuk kita tahu, untuk kita faham. Dan yang ketiga, la yabqa minal masjid illal bina. Tak ada yang tinggal daripada rumah Allah, hanya binaan semata-mata. Hari ini dah tergambar. Bukan tak nak pergi, tapi bagaimana dalam keadaan, subhanallah, menjadi keutamaan kita tidak pergi untuk kemaslahatan jangkitan penyakit yang berbahaya ni. Allahu Akbar. Apapun teman-teman, ni Nabi dah sebut. Dan saya nak sebut satu persatu apa yang perlu kita buat. Yang cantiknya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada doktor daripada Eropah, dia kata 3 kita boleh amal dalam sehari sunnah Nabi. Ketika dalam bilik air, ketika kita makan, ketika kita tidur. Apa dia sebut? Aku surrender, aku nak berhenti jadi doktor. Sebab apa? Tak ada orang sakit. Itu sebab kajian, kalau kita buka sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi tidak pernah sakit. Hanya beberapa kali seumur hidup Nabi sakit. Allahu Akbar. Teman-teman, kita muhasabah. Ada 7 harian. Yang pertama apa dia teman-teman? Yang saya nak kita sama-sama lakukan, tanda kecintaan Nabi, kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kita istiqamah solat sunat tahajud. Bangun pagi sebelum subuh. Orang yang bangun pagi sebelum subuh, mandi sebelum subuh, mandi sebelum matahari terbit, orangnya sihat. Ada kajian daripada sudut sains, badan orang, minta maaf tak ada kena-mengena, saya tak nak mengenakan siapa-siapa. Orang yang mandi sebelum subuh, badan dia tak gemuk. Subhanallah. Umpamanya dia punya kolesterol tu tak tertutup. Allahu Akbar. Kalau mandi lepas subuh dalam keadaan ni kajian. Banyak kajian sains, dia cuba mengkaji sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sangat indah, sangat cantik. Tahajud. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga, orang yang bangun tahajud, orang yang dapat tunai solat 2 rakaat sebelum subuh, dia kaya. Dia dapat dunia dan seisinya. Allahu Akbar. 2 rakaat sekurang-kurangnya. Bangun awal pagi. Ni nombor 1. Yang kedua apa dia teman-teman yang dirahmati Allah? Solat subuh berjemaah.
Tak boleh nak ke masjid, tak boleh nak ke surau. Kita bentuk dalam rumah tangga kita, bentuk bersama anak-anak isteri kita. Solat subuh berjemaah. Allahu Akbar. Orang yang boleh bangun subuh di awal waktu berjemaah terhindar daripada sifat munafik. Orang munafik payah subuhnya, orang munafik payah solat isyak dia. Allahu Akbar. Ni yang Nabi ajar. Balik pada surah Ali Imran tadi, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kita cinta Allah, katakan bila kita cinta Allah, fattabi'uni. Nabi bagi tahu ikut aku. Kita ikut cara Nabi, insya-Allah akan bawa kecintaan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga baca Quran jangan tinggal. Hari-hari. Subhanallah teman-teman. Nabi bagi jaminan lan tadillu, tidak akan sesat orang yang baca Quran, orang yang berpandukan Al-Quran, jadikan Quran sebagai pedoman. Lan tadillu, tidak akan sesat. Baca Quran. Tuan-tuan, teman-teman, bila berlaku PKPB, kita terhad untuk keluar, tapi tidak terhad untuk kita berbicara dengan Allah melalui kalam Allah, iaitu Al-Quran. Kita ada masalah, kita sedang diuji, buka lembaran Al-Quran. Di situ Allah cerita pelbagai. Kita rasa kita sedang diuji, ada ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah beri tidak di luar kemampuan kita. Allah pujuk kita. Allah pujuk hamba-hambanya yang baca Al-Quran. Allahu Akbar. Yang keempat, nombor 1 tahajud, yang kedua solat subuh berjemaah, yang ketiga baca Quran, yang keempat istiqamah dalam berwuduk. Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang istiqamah dalam berwuduk. Bila berwuduk terhindar daripada benda kotor. Cantiknya hari ni tuan-tuan, subhanallah, Allah tarbiyah kita, tutup mulut, tutup hidung, pakai mask. Allahu Akbar. Boleh jadi bukan nak virus yang utama untuk jaga mulut kita daripada menyakiti orang lain. Bagaimana kita kena pakai sanitizer, basuh tangan, macam itulah kita jaga-jaga daripada menyentuh benda-benda yang haram. Allahu Akbar. Sebab kita kena sangka baik setiap apa yang datang pada kita. Sangka baik dengan Allah. Allah nak tarbiyah kita. Dengan berwuduk tadi, orang yang berwuduk, Allah hindarkan daripada pelbagai benda-benda yang kotor, termasuk jin, syaitan dan sebagainya. Yang kelima istiqamah solat sunat duha. Solat sunat duha adalah kunci pintu rezeki Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa pada Allah, Allah akan tunjukkan jalan keluar. Teman-teman, kita dalam keadaan tekanan wabak ni, tapi bila kita ingat Allah, kita jaga hubungan dengan Allah. Ramai yang dibuang kerja, tapi dalam keadaan nampak tak ada kerja, Allah banyak mudahkan urusan dia. Bila mana dia jaga Allah. Allahu Akbar. Ini yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Nabi jadi ikon hamba Allah yang terbaik. Confirm masuk syurga, maksum terhindar daripada dosa, masih lagi bangun malam, masih lagi bengkak kakinya, masih lagi menangis bengkak matanya. Sebab apa? Bila ditanya oleh Aisyah radhiyallahu anha, kau dah confirm dah ke syurga? Apa jawab Nabi? Salahkah aku menjadi orang yang bersyukur? Allahu Akbar. Teman-teman, yang keenam apa dia? Yang keenam, Nabi ajar kita banyakkan bersedekah. Bila sebut sedekah, inilah amalan yang disukai oleh Nabi sepanjang hayatnya. Nabi orangnya dalam keadaan tak pernah hidup senang, tapi Nabi lah suka tolong orang. Allahu Akbar. Segera, umpama angin yang bertiup, segera Nabi tolong orang. Itu sebab teman-teman, kita muhasabah sama-sama. Dalam keadaan yang penuh tekanan, ramai yang susah, kita boleh bantu orang yang susah, walau dalam keadaan kita susah. Itu yang lebih diredai oleh Allah. Dan yang akhir sekali, apa dia? Perbanyakkan istighfar. Nabi dalam sehari tidak kurang beristighfar pada Allah 100 kali. Kita berapa kali teman-teman? Dalam serabut kepala otak kita mikir dunia, istighfarlah jalannya. Bukan hanya Allah ampunkan dosa dengan istighfar. Dengan istighfar Allah mudahkan urusan kita. Dengan istighfar juga Allah permudahkan dunia akhirat kita. Dan satu yang kita tak sedar, istighfar boleh hindarkan kita daripada nyanyuk usia yang tua, yang pikun. Tak boleh beza mana yang baik, mana yang buruk.
Jadi seluruh yang dirahmati Allah, saya rasa sekadar ni dapat saya sampaikan sebagai kesimpulan teman-teman yang dirahmati Allah. Apa yang kita dah usahakan untuk capai redha Allah, apa yang kita dah usahakan untuk dapat cinta syafaat Nabi di akhirat nanti. Allahu Akbar. Orang yang tidak pernah berpeluh atas dunia kerana Allah, di akhirat umpamanya dia baru berpeluh-peluh yang tak ada berguna. Orang yang tak pernah ingat Nabi dengan selawat, orang yang tak pernah susah payah berkorban untuk bertemu dengan Nabi, di akhirat baru nak berkorban langsung tak berguna. Hari ni apa mujahadah kita ni, apa usaha kita, Nabi dihina, Nabi dicaci maki. Hari ini isu macam-macam di Perancis. Orang tulis kartun Nabi. Ada satu pelajar, subhanallah, dibunuh sebab apa? Dia menikam guru yang menghina. Tulis kartun Nabi. Allahu Akbar. Sensitivity. Sensitivity kita bagaimana? Sensitif kita bagaimana? Bila sebut pengorbanan ini, bagaimana Nabi berkorban untuk umatnya. Hari ini kita dalam nafas Islam, kita kenal Islam. Hari ini kita hidup bagaimana pengorbanan untuk dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di saat kita cari-cari Nabi di akhirat, walau tak pernah jumpa Nabi kat dunia, tapi Nabi boleh kenal kita sebab ingat dengan selawat, dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dalam tempoh masa yang ada, terima kasih pihak pengurusan di Palma dan seluruh yang melihat gambaran ini, dan apapun satu benda yang termasuk dalam sunnah Nabi, Nabi jumpa siapa, Nabi penuh dengan kerendahan, walau confirm masuk dalam syurga, Nabi masih lagi minta maaf, minta doa. Maafkan saya, doakan saya. Umpama begitu kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta budak kecil pun Nabi minta maaf. Apatah lagi orang yang Allahu Akbar, yang nampak lebih hina pada pandangan. Itulah yang Nabi suka duduk. Nabi pergaulannya dengan orang miskin, Nabi pergaulannya dengan ibu-ibu tunggal, Nabi pergaulannya dengan anak-anak yatim. Subhanallah. Jadi seluruh yang dirahmati Allah, jadikan datangnya peristiwa Maulidur Rasul, hari kelahiran Nabi, bukan bersempena kita ingat Nabi, tapi sepanjang kehidupan kita jadikan Nabi sebagai ikutan, jadikan Nabi sebagai sandaran. Bayangan sikap dia, bayangan apa yang diajar itu berada dalam kehidupan kita. Bukan sekadar bayangan, tapi kita letakkan benar-benar target, cara hidup Rasulullah. Begitu juga cara hidup kita untuk dapat redha Allah. Wallahu alam. Maafkan saya, doakan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma adinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa adinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma khtim lana ya Allah bis sa'adah wa la takhtim alaina ya Allah bisyaqawah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunilah salah silap kami ya Allah, yang kami sedar, yang kami tidak sedar ya Allah. Jadikan sisa umur kami ya Allah dalam ketaatan padamu, bukan kelalaian, bukan kemaksiatan padamu ya Allah. Anda tiba mati kami, matikan kami sebaik-baik kematian dalam iman dan Islam. Matikan kami dalam redha-Mu, matikan kami dalam hidayah-Mu ya Allah. Jangan matikan kami dalam keaiban, kekufuran dan sebagainya ya Allah. Ya Allah, jadikan bicara kami ya Allah, majlis kami pada malam ini majlis yang kau berkati, yang kau redai ya Allah. Jadikan sebagai asbab kecintaan kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan asbab kami peroleh syafaat daripada kekasih-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kuatkan kami untuk terus ikut apa yang Nabi tinggalkan ya Allah. Ya Allah, kuatkan kami untuk kami benar-benar jadi hamba-hamba-Mu yang soleh dan solehah ya Allah. Kuatkan kami untuk kami benar-benar jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, di saat kami lemah, di saat kami tidak kuat, berilah kekuatan, ketabahan, kesabaran setiap apa yang Kau berikan atas ujian dalam kehidupan ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.